Di Tumpat, Kelantan, sebanyak 31 jenazah mangsa COVID-19 dari daerah itu dikebumikan sejak awal tahun ini. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Pengkalang Kubur, Penolong Penguasa Bomba Raja Arisan Raja Ismail berkata angka itu agak tinggi dan wajar mencetuskan kesedaran kepada penduduk untuk sama-sama menangani COVID-19. Hari ini 5 kes kematian dicatatkan di Kelantan dengan 2 daripadanya di Tumpat. Untuk daerah Tumpat, kes membabitkan seorang mangsa wanita warga emas berusia 69 tahun yang dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Kelaboran, disusuli jenazah lelaki sama usia di Kampung Geting. Dan seperti semua kes kematian akibat COVID-19, hanya kakitangan kesihatan, hazmat serta pasukan bomba dan penyelamat dibenarkan menguruskan pengebumian. Untuk ahli keluarga, pengecualian hanya diberikan kepada mereka yang memakai pakaian pelindungan diri atau PPE. Sebaik jenazah tiba, pasukan petugas akan membuat sanitasi ke atas keranda yang memuatkan jenazah, liang lahat serta kawasan sekitar termasuk kenderaan jenazah yang digunakan. Kes COVID di tempat ni agak tinggi. Jadi nasihat kepada penduduk kawasan Tumpat amnya, silalah ambil perhatian yang serius untuk menangani, sama-sama menangani masalah COVID ni. Untuk mereka yang mahu mengadakan bacaan talqin, ia hanya boleh dilakukan jauh dari pusara dan dengan kebenaran serta pengawasan pihak bomba.